Wassalatu wassalam ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan ketika ini kita dapat beriktikaf malam 23 Ramadan. Maka pada malam inilah dikatakan malam ganjil. Malam Jumaat dan malam ganjil. Saya ingin menjelaskan satu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam di mana periwayatan hadis ini hadis yang sahih, bahawa satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya berkaitan tentang 23 hari bulan Ramadan. Maka qala al-Imam Al-Haddad rahimahullah, "Idza kanat Lailatul Jum'ah Lailatul Witri, fahiya ahra bi an takuna Lailatul Qadri." Berkata Al-Habib Haddad Abdullah ibn Alwi rahimahullah, jika malam Jumaat itu bertepatan pada malam ganjil, maka malam itu kemungkinan besar menjadi malam Lailatul Qadar. Fa'aksiru minad du'a wal qasar ma'allah fi hazil lailah. Lailatul Witri wa Lailatul Jum'ah raja' Lailatul Qadri insyaAllah. Maka perbanyakkanlah berdoa kepada Allah. Merendahkanlah diri wa qasar kepada Allah Ta'ala pada malam ini. Malam ni tuan-tuan, iaitu malam ganjil dan juga malam Jumaat. Dengan harapan malam ini ialah malam adalah malam Lailatul Qadar. Maka pada malam ini disebut 23 Ramadan, Lailatul Witr. Untunglah siapa yang mendengar hadis ini pada malam ini dapat beriktikaf bersama rakan-rakan, sahabat-sahabat, keluarga yang ada di dalam masjid atau surau. Para ulama menamakan malam ini malam Al-Juhani kerana Unais Al-Juhani radhiyallahu anhu meriwayatkan hadis tentang malam Al-Qadar pada malam 23 Ramadan ini, malam Al-Juhani, melalui riwayat Al-Imam Abu Dawud rahimahullah an Ibnu Abdullah Ibnu Anis Al-Juhani an abihi qala qultu ya Rasulullah inna li badiyatun akunu fiha wa idza usalli fiha bihamdillah famurrani bil lailati anzala ilayya hadzal masjid faqala anzala lailatul 23. Rasulullah SAW dalam hadis berkata bahawa daripada bapa Al-Juhani ini, bapa Juhani itu sahabat Rasulullah, bertemu Rasulullah dan bertanya-tanya pada malam 23, iaitu pada malam kebetulan malam Jumaat. Maka dijelaskan bahawa, wahai Rasulullah, sesungguhnya saya memiliki perkampungan yang aku tinggal di sana dan alhamdulillah aku dapat melaksanakan solat di dalamnya. Maka perintahkanlah kepadaku satu malam sehingga pada malam itu aku dapat tinggal di masjid ini. Rasulullah SAW bersabda, tinggallah pada malam ke-23. Tuan-tuan, ini hadis. Jadi kalau tuan-tuan tidak meletakkan diri, kesediaan tuan-tuan, masa tuan-tuan, diri tuan-tuan untuk beriktikaf pada malam ini, amatlah rugi. Saya sendiri bila terbaca hadis ini, saya nak apa yang diceritakan oleh bapa kepada periwayatan Rasulullah SAW kepada anaknya Anis Al-Juhani ini, ketika disebutkan malam 23 ini, maka bapanya itu duduk iktikaf daripada isyak terus ke subuh. Itu maknanya dia keluar daripada pekarangan masjid itu, dilihatnya dah pagi.
Maknanya keluar subuh dah pagi. Itulah perkara iktikaf yang dikatakan sunnah Nabi. Maka bagaimana ayahmu melakukannya? Ditanya dalam ceritaan hadis ni. Dia menjawab, ayahku masuk ke masjid jika hendak solat asar dan tidak keluar untuk memenuhi hajatnya sampai dia solat subuh. Solat asar tadi tuan-tuan sehingga ke malam dan malam sampai ke pagi. Itu yang sebenarnya. Menghampiri kenderaannya di depan pintu masjid, kemudian dia menaikinya dan kembali ke perkampungannya di subuh hari. Di riwayat Abu Daud. Faedah malam 23 ini dikongsikan Al-Fadhil Ustaz Abu Faqih Muhammad An-Naim. Malam ini adalah malam yang ditetapkan oleh Rasulullah SAW dan Imam Syafi'i menyatakan ia adalah amalan berkah. Malam Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Malam dari kelebihan daripada 1000 bulan. Moga Allah beri kita taufik untuk beribadah menghidupkan siang dan malam Ramadan, solat, zikir, baca Quran dan sebagainya. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, niatlah beriktikaf pada malam ini. Pergilah mana-mana surau masjid yang ada program iktikaf terbuka. Ingat 2 tahun dulu MCO, masjid ditutup. Ketika inilah kita beramai-ramai untuk menambahkan, memakmurkan, membacalah Al-Quran di dalamnya. Ya. Jadi ketika inilah tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, tuan-tuan, kita menyediakan diri kita, bawa bantal kecil, bawa selimut kecil, bawa sedikit kesediaan untuk buat mandi pagi lepas pukul 4 pagi. Dalam kitab Al-Azkar An-Nawawi rahimahullah, sebaik-baik mandi pagi setelah kita tidur pada malam hari ialah pukul 4 pagi sebelum subuh. Kerana pada ketika itu berlakunya perpeluhan daripada kita tidur pada malam hari. Perpeluhan maknanya berlakunya pori-pori badan kita keluar peluh. Jadi kita kena basuh, mandi, bersihkan diri. Baik ya. Ini kisah lain tentang syaitan yang bersama saudara-saudara Nabi Yusuf. Kisah Nabiullah Yusuf. Kisah Nabiullah Yusuf ketika kecilnya dicemburui oleh abang-abangnya. Kecuali adik bongsunya yang bernama Bunyamin. Ini saya nak jelaskan kisah. Tadi tentang malam 23 Ramadan. Tuan-tuan bolehlah hebahkan pada sanak saudara. Mara tuan-tuan, malam ni siap-siaplah kita beriktikaf. Baik. Ketika mana dijelaskan dalam surah Yusuf, sesungguhnya Yusuf dan saudaranya Bunyamin lebih dicintai oleh ayah kita daripada kita. Maknanya abang-abangnya Nabiullah Yaqub tu dia suka pada Nabiullah Yusuf dan Bunyamin. Mereka tidak terhenti pada pernyataan yang dibuat menurut sangkaan hawa mereka serta hasad yang dipindahkan pada pandangan mereka ini, namun sehingga melanggar batasan hak dan adab terhadap ayah mereka, Nabi Yaqub, yang merupakan seorang Nabi Allah, dengan mengatakan sesungguhnya ayah kita itu dalam keadaan kesalahan, tidak adil yang nyata dalam surah Yusuf. Alangkah deritanya kehidupan manusia yang buruk akhlaknya. Maknanya adik-beradik berhasad kepada anak adik sendiri, kandung sendiri. Kita ada adik-beradik, tapi adik-beradik kita juga ada yang tidak menyukai kita. Bacalah surah Yusuf untuk menundukkan hawa nafsu mereka atas kelebihan kita ada. Kadang-kadang kita, Allah Ta'ala beri kita rezeki. Adik-beradik lain ada yang berjawatan dan ada yang tidak berjawatan, ada yang bertani, ada yang peladang. Tapi Allah Ta'ala kasih kita rezeki. Kita anak yang ke-6,
daripada 7 adik-beradik. Allah Ta'ala kasih rezeki, ada pendidikan, ada kerjaya tetap. Tapi anak, kakak, abang tidak ada memiliki itu. Kerana mereka masa kecil, mereka menanggung beban menjaga awak kita. Sebab apa kita nak berbenci hati dengan mereka? Ya, kenapa kita nak membenci hati dengan mereka? Padahal waktu dia menjadi abang, dia menjadi kakak. Dia yang jaga kita, dia yang gendong kita, dia yang beri kita makan bila mak ayah pergi kerja. Mak ayah pergi motong getah atau petik kelapa sawit. Pasal subuh hari mesti keluar. Maka kakak abang ni yang jaga adik-adik kau. Jadi apabila kita anak yang ke-6 ke-7 memiliki harta daripada kerja tetap kita, ada rumah, ada kereta, tidak menyamakan kedudukan itu dengan abang-abang kakak kita yang jaga kita. Tak boleh sama. Mereka tu kedudukannya di sisi Allah lebih mulia. Jadi kita kena faham. Jadi dalam bab seperti ini, dalam surah Yusuf ada menyebut tentang bagaimana nak menundukkan bicara orang yang berhawa nafsu terhadap diri kita. Tak tentu pasal dia marah kita. Ya? Maka dalam surah Yusuf ada disebut, Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Doa menundukkan hawa nafsu orang yang tiba-tiba marah menerpa kita tak tentu pasal. Hembus dari jauh, hembus. Ni dalam bidang perubatan lah. Ya, hembus dari jauh. Perlahan-lahan. Ya. Ketika itu kita lihat daripada penceritaan kisah adik-beradik Yusuf, ya, yang tidak suka kepada Nabiullah Yusuf. Sampai Nabiullah Yusuf satu ketika pergilah mereka bermain-main ke satu tempat yang agak jauh daripada tempat kediaman bapaknya. Maka Nabiullah Yusuf itu telah dihumban ke dalam telaga buta. Gitu ceritanya. Ya, maka adik dan abang-abangnya, bukan Bunyamin lah, berkata dalam surah Yusuf ayat 9, bunuhlah Yusuf atau buangkanlah dia ke satu tempat yang jauh supaya perhatian dan kasih sayang bapa kalian tertumpu kepada kalian, maknanya kepada abang-abangnya lah, ya. Dan supaya diri kalian sesudah itu menjadi orang-orang yang baik dan berguna. Ini penceritaan, ya. Jadi tuan-tuan, kisah Nabiullah Yusuf ini dari kecil hingga ke besar, sehingga Allah Ta'ala angkatkan dia menjadi gubernur, menjadi perdana menteri di sebuah negara bernama Mesir. Itu semua penceritaan daripada kedudukan Nabiullah Yusuf itu sendiri. Ya. Malah Nabiullah Yusuf dalam penceritaannya ini dalam Al-Quran, bagaimana anak-anak Yaqub ini tidak berkumpul sesama mereka. Yang mereka itu tidak berkumpul setelah Nabiullah Yusuf itu dihumbankan. Mereka rasa bersalah. Kemudian mereka itu kemudian berkumpul, kemudian keadaan mereka itu sebenarnya telah diganggui dengan syaitan yang berada di tengah-tengah mereka. Ini kisah syaitan yang mengganggu kehubungan adik-beradik. Ya? Maka dijelaskan dalam surah Al-A'raf, sesungguhnya syaitan dan kaumnya melihat kalian dalam keadaan kalian tidak dapat melihat mereka. Innahu yarakum wa qabilu min haitsu la tarawnahum. Ini dalam surah Al-A'raf, ya. Apakah isi perbicaraan mereka sebenarnya? Al-Quran sekali lagi menggambarkan kepada kita situasi berlaku. Sesungguhnya Yusuf dan saudaranya Bunyamin itu lebih dicintai oleh ayah kita berbanding kita. Maknanya berlakunya bisikan syaitan terhadap abang-abang mereka atas kelebihan yang ada kat Yusuf.
Kan Nabiullah Yusuf menceritakan kepada ayahnya, wahai ayahku, sesungguhnya aku telah melihat 11 bulan. Sesungguhnya aku telah bermimpi melihat 11 bulan. Inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li, dan melihatkan bulan itu, bintang dan matahari itu tunduk kepadaku. Maksudnya Nabiullah Yusuf satu ketika nanti akan mendapat kedudukan tinggi di kalangan halayak masyarakat. Itu. Tuan-tuan ya. Kemudian berpanjanglah tohmahan yang dilemparkan kepada Yakub dan Yusuf sehingga syaitan memanfaatkan situasi ini dengan membisikkan godaan. Sesungguhnya ayah kita benar-benar dalam ketidakadilan yang nyata. Itu bisikan syaitan terhadap diri kita. Sangat dahsyat. Hubungan adik-beradik yang utuh, yang kuat, yang kukuh menjadi tunggang langgang, huru-hara atas akibat syaitan mengganggu di tengah-tengah mereka. Ya? Jadi elakkan perkara-perkara seperti itu. Ya? Maka adik-beradik Yusuf pun membuat keputusan atas hasad, dengki dan bisikan syaitan itu. Bunuhlah Yusuf. Ya? Dan buangkanlah dia ke atas satu tempat yang jauh, yang tak dapat dikenal pasti atau diperhatikan kasih sayang ayah bapanya. Ya? Maka di sinilah bahawa dijelaskan adanya pertembungan kecelaruan pertimbangan akal yang ditimbulkan syaitan untuk menyesatkan anak-anak Adam. Ada. Syaitan beginilah. Ketika kita ni tengah seronok bersama isteri dengan anak-anak, adalah satu bisikan syaitan untuk mengunggu-gugat diri kita dan anak-anak kita dan keluarga kita. Ya? Terutama zaman masa MCO, 2 tahun yang lepas, kita dahlah masjid ditutup. Ya? Dahlah kita tak boleh beribadat. Kan kalau kita beribadat di masjid, para malaikat pun mendoakan kita sehingga kita berjalan balik ke rumah, maka malaikat pun mendoakan rahmat ke atas rumah kita. Faham ya tuan-tuan? Bila ditutup masjid, ada malaikat nak memberikan rahmat kat kita? Tak ada. Maka keharmonian rumah tangga makin kabur, makin kabur, makin kabur. Itu yang berlaku, depression banyak. Anxiety, depression. Anak-anak lepas sedang belajar di universiti, banyak tekanan perasaan, depressed. Ya? Kerana soalan itu, perlakuan amal ibadat itu tidak sempurna. Itu berlaku. Jadi tuan-tuan, saya pun dah dua Isyak 2.30. Ya? Jadi 10 minit ni kita berehat sekejap, berzikir, berselawat. Saya pun ada sedikit qada hajat sedikit nak buat persediaan untuk solat Isyak. Jadi saya pun dibenarkan untuk bertazkirah maghrib sehingga ke Isyak. Jadi pulang pada imam untuk antara lepas witir ada tazkirah tidak? Saya rasanya tidak kot. Sebab dah ada tazkirah sekarang ni. Terpulang. Saya ada di situ sehingga tarawih 8. Ya. Jadi saya tangguhkan ke masa ini menunggu waktu intizarus solah. Kelebihan orang yang menunggu solat daripada satu solat ke solat yang lain. Yatahatta khatayahu. Maksudnya terhapuslah dosanya. Dosa kecilnya. Yatahatta khatayahu. Kamasali zabadil bah. Bagaikan buih-buih kecil di lautan. Terhapus. Tuan-tuan menunggu sehingga ke satu waktu yang lain, terhapus dosa kita, Ya, dengan niat beriktikaf, ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.